Mana sin tu? Aduh, tak. Pergi buat mak, mak. Pergi buat mak. Ah. Mak, mak. I mean, Kamal, thank I mean, Kamal, thank you. Ara, ara. Jimmy Charlie, thank you semua, Ski. Lapo, Maggie. Hu-hu. Hu-hu. Aku tak boleh lah pakai info ais. Haa. Jemaah Trim. Ui. Sekejap bila dah lizard gila. Haa. Jadi tak pernah lah kau pakai lizard. Tak pernah aku nampak. Haa. Apa lagi? Info apa lagi? Haa. Joker dah joker? Harap-harap. Bukan lizard tak teruk game lah. Lizard tak teruk game lah. Haa. Info hitam. Hitam. Ui, ganas tu. Ganas tu. Ganas teruk tu dia ni. Tadi bos. Sankon. Sankon, Sankon, Sankon. Sankon. Bagi dia, bagi dia, bagi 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 bagi. Bagi dia, bagi dia. Bagi dia. Ah, joker, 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 joker. Dah tunggu gila. Aku dia. Aku dia. Pakailah set San, pakai San, pakai San. Bagi kau akan sikit lah. Aku saja pakai Sankon lah. Pakai Sankon akan 10 gila. Sankon. Ha. Sangkut, sangkut. Baju ni lain. Lain. Tak silap aku mana dah. Hello. Let's go. TDM eh? Ah, TDM dulu, wama-wama. Ni, wama dulu. Jom. Aku jadi sangkon jap. Sangkon? Oh, tu. Kenapa? Aku dah tengok lah. Baju Mighty lah. Kau dah pergi? Baju apa? Baju... Kau tengok lah, profiler. Jadi online? Tak, aku cari. Kade. Kau gila ni oi. Kau malaslah aku nak cari gila. Dah aku cari baju aku tadi. Aduh. Jaduk. Mana baju hitam aku tadi? Cari. Mantik gila baju dia. Jom. Jom. Kejap gila. Aduh, baju aku hilang tu. Waduh. Sen, 13 ni kau ada kan? Mana baju aku? Macam ada, masa tak ada. Macam ada, macam tak ada. Rancak. Berdosa. Mana aku benda ni, duk? Secret weapon. Ini baju aku hilang, duk. Baju aku yang tadi. Awalah, tidak. Dia ni dengan set apa benda ni dah. Baju aku tadi, eh. Tu. Tidak. Oh, baju hilang. Ah! Oh, Sankon. Let's go. Di sini rancak. Mana-mana pun rancak. Berdosa. Khalid Rushaidi, thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Nakib Zakwa, thank you. Faisal, thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Jangan lupa like and share, geng. Kamu lah, like and share lah, geng. Like and share.
Team match, let's go. Hey, game Maya, okay. First point for the red team. Tak masuk gila. Ah, Haji Lasin. Kau pergi mana gila? Mana? Jom. Aduh, saya pakai vest. Rungkat. Aduh.